cari kata semua orang akan puji tuan-tuan dalam hidup sampai mati tak dapat. Orang macam tu tuan-tuan. Macam tu. Ada benda yang kita buat dia suka. Saya ni ceramah kalau nak ikut nak bagi orang semua puas hati pakai tak ceramah dah tuan-tuan. Ustaz jangan cakap derang-derang ingat tau kami tak boleh duduk. Sakit telinga. Okey. Cakap slow ustaz, cakaplah bagi kuat sikit. Saya tak apa dengar pula dah. Jadi Tok Imam baca panjang pun masalah, baca pendek pun masalah. Jadi imam pun masalah, tak jadi imam pun masalah. Tu kata orang. Baca apa panjang-panjang, lenguh nak mampu hidup belakang. Pendek-pendek tu dah lah. Esok tak dia angsa baca pendek. Ni, baca bagi panjang sikit. Amir. Penat duduk kerja, rokok sujud, baca bagi. Tak kena juga. Cumanya saya nak tanya tuan-tuan, apa dia arti kemerdekaan yang sebenar yang tuan-tuan boleh faham? Kalau tanya kepada orang agama tentang merdeka, dia akan cerita merdeka berdasarkan kepada agama. Kalau tanya orang politik terhadap kemerdekaan, dia akan bercakap merdeka ni daripada sudut kacamata politik. Kalau tanya kepada orang tua-tua dulu ni tentang merdeka, dia akan cerita tentang merdeka ni daripada sudut pandangan dia. Sebab tu tuan-tuan, lain orang, lain golongan, lain cara faham merdeka. Malam haram tak lena, pagi lena. Nikah bangsa yang merdeka. Hak duk jadi ni anak Melayu tuan-tuan. Gaji duk tinggal dah. Tinggal 385 ringgit yang sebulan. 385. Wah keluar pula dah motor. Wai suku. Habis tak ada apa. Tuan-tuan cuba pergi tengok. Saya bukan nak cerita barisis ni tuan-tuan. Tapi kesedaran bila sebut merdeka. Nak bagi anak-anak muda Melayu. Sedar tentang merdeka tu. Tuan-tuan pergi tengok anak bangsa Cina. Minta maaf cakap tuan-tuan. Kadang-kadang kita duk marah lebar. Ada benda yang baik kita kena tengok lebar. Tuan-tuan cuba tengok anak-anak muda Cina. Umur 18 tuan-tuan duk main PUBG, duk mampu dengan motor ke pak dia suruh main jaga kaunter kedai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Shalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Bismillah. قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Muslimin dan muslimat, ibu-ibu dan bapa-bapa rahimakumullah. Dama-dama sekali marilah sama-sama kita memanjatkan setinggi-tinggi rasa kesyukuran yang tidak terhingga kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan izin serta limpah kurnianya pada malam ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kesempatan masa dan waktu untuk saya dan tuan-tuan dapat hadir duduk di dalam majlis ilmu ini mudah-mudahan
Kita doakan kepada Allah Subhanahu wa taala pertemuan perkumpulan kita pada malam ini dilimpahi dengan rahmat keberkatan di sisi Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Setelah hampir 5 bulan 6 bulan kita tidak bertemu di dalam siri-siri kuliah maghrib ni tuan-tuan disebabkan pandemik COVID-19. Malam ni Allah Ta'ala bagi kepada kita kesempatan untuk bertemu agar kita dapat menyambung semula pengajian kita 40 hadis jalan ke syurga. 40 hadis jalan ke syurga insya-Allah. Kita nak sambung pengajian kita ni tuan-tuan. Kalau tidak silap saya, saya tanda pada hadis yang ke-11 pada muka surat 27. Kalau tak silap saya lah. Lah baca bulan 1 ya, tahun lepas. Bulan 1 awal tahun waktu ni. Kalau tak silap saya lah. Saya rasa tak silap sebab tuan-tuan kitab tak ada. Maknanya tuan-tuan tak ada nak berbalah dengan saya lah malam ni nak. Maklum belakang betul tak? Betul tak? Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang ke-11 benar. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: Inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-jannah wa inna ar-rajula la yasduqu hatta yuktaba 'inda Allah siddiqan. وَإِنَّ الْكَذِبَ يَهْدِي إِلَى الْفُجُورِ وَإِنَّ الْفُجُورَ يَهْدِي إِلَى النَّارِ وَإِنَّ الرَّجُلَ لَيَكْذِبُ حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللَّهِ كَذَّابًا أو كما قال متفق عليه. Daripada Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya bercakap benar membawa kepada kebaikan. Nabi kata, dengan perangai ataupun tabiat kita ni suka bercakap benda yang benar, Nabi kata, dia akan membawa kepada kebaikan. Orang yang suka bercakap bohong akan membawa kepada kebinasaan. Beza di antara orang yang suka cakap benar dengan orang yang suka cakap bohong. Kadang-kadang bukan dia seronok sangat cakap bohong ni tuan-tuan. Tapi kadang-kadang ada orang bercakap bohong ni menjadi habit. Menjadi satu hobi dia. Menjadi satu tabiat dalam hidup dia. Apa dia tabiat dia? Suka bercakap bohong. Ada orang sampai tahap macam tu tuan-tuan. Dia sembang kita kalau tak boleh bohong dia tak boleh duduk. Ada-ada orang macam tu? Ada. Sungai Dua ni pun ada. Dia jumpa kita, dia semang, dia mesti mau tinggal bohong juga kat kita. Tak banyak sikit, dia mesti tinggal juga bohong kat kita. Kalau dia bercakap, itu tak ada bohong, makna dia, bukan dia. Ada orang lagu tu. Tapi Nabi habaq mai kepada kita pada dia, bercakap benar ni Nabi kata, membawa kepada kebaikan. Yang pertama yang kata bercakap benar ni, macam saya katakan tadi, maksud dia tak bercakap bohong. Yang kedua bercakap benar ni apa dia tuan-tuan? Berani berkata perkara-perkara yang benar. Walaupun dia tahu bila dia bicara benda yang benar ni, bukan semua orang yang suka. Betul ya tak tuan-tuan? Ni tuan-tuan faham kan? Dia buat muka sekupang dua. Dah lah masa tak lama. Tekan Aisyah ya SOP. Lah ni tak boleh. Saya pun tak boleh langgar SOP tuan-tuan. Sebab saya sekarang ni penceramah kerajaan. Kalau saya langgar SOP, bermakna saya menderhaka kepada kerajaan. Tak boleh. Waktu lah saya mai masjid tuan-tuan dulu, masa tu masih pemangkang. Sekarang, saya orang kerajaan. Pukul berapa orang mai? Masuk syurga Allah ni. 8:37. Ah, 8:37. Bermakna tinggal lebih kurang dalam 20 minit lagi. Tuan-tuan kena buat muka sekupang dua tu. Lah ni ceramah tuan-tuan kena buat lambat, faham? Dia kena cepat.
Bila sebut Nabi kata bercakap benar, Nabi kata inna sidqa yahdi ilal bir. Bercakap benar ni Nabi kata dia akan membawa kamu ni, kita ni tuan-tuan, ke arah kebaikan. Bila sebut kata bercakap benar, dua makna. Yang pertama, bila bercakap jangan bohong. Yang kedua ni tuan-tuan, bercakaplah apa-apa yang benar walaupun kebenaran yang kamu bicara itu tidak akan disukai oleh sesetengah orang. Qulil haq walau kana murra. Bercakaplah benar walaupun kebenaran itu pahit. Kita bercakap benda yang benar, bukan semua orang suka. Yang ni tuan-tuan kena faham. Sebab tu Islam suruh kita bercakap benda yang benar. Sebab tu Allah Ta'ala suruh kita bicara dengan bicara yang benar. Sebab tu Nabi suruh kita kata dengan perkataan yang benar. Sebab apa? Kamu cakaplah benda yang benar, ia akan membawa kamu ke arah kebaikan. Serupa dengan nasihat, tuan-tuan. Nabi kata ad-dinun nasiha. Agama kita ni tuan-tuan, dia ajak kita hidup ni kena nasihat menasihati. Saya nasihat kepada tuan-tuan, tuan-tuan nasihat kepada saya. Ada benda yang tuan-tuan buat tak betul, saya akan bercakap bagi betul. Ada benda yang kadang-kadang saya bercakap tak betul, tuan-tuan kena berbetul saya. Walaupun agama suruh kita bercakap benda yang benar, persoalannya adakah semua tuan-tuan benda yang benar tu orang suka? Tak. Islam, agama kita suruh kita menasihati. Adakah semua benda yang kita nasihati pada orang, menasihati pada orang, orang akan suka? Tak. Tuan-tuan nak cari orang suka 100% dalam hidup ni, mampu lah tuan-tuan ni. Baik mampu tak dapat. Tuan-tuan nak cari kata semua orang akan puji tuan-tuan dalam hidup, sampai mati tak dapat. Orang macam tu tuan-tuan. Macam tu. Ada benda yang kita buat dia suka. Saya ni ceramah kalau nak ikut nak bagi orang semua puas hati, pakai tak ceramah dah tuan-tuan tu. Ustaz jangan cakap derah-derah sangat tau, kami tak boleh duduk. Sakit telinga. Okey. Cakap selalu, ustaz cakaplah bagi kuat sikit. Saya tak apa dengar pula dah. Jadi Tok Imam baca panjang pun masalah, baca pendek pun masalah. Jadi imam pun masalah, tak jadi imam pun masalah. Tu kata orang. Baca apa panjang-panjang, lenguh nak mampu hidup belakang. Pendek-pendek sudah lah. Esok lagi dia angsa baca pendek. Ni, baca bagi panjang sikit. Amin. Penat, duduk je rokok sujud, baca bagi tak kena juga. Tuan-tuan nak cerita orang mampu. Sebab tu Nabi kata, ham cakaplah benar-benar. Orang suka tak suka, mampu bika dia. Ham cakaplah benar-benar. Sebab apa? Benda yang benar tu akan membawa kepada kebaikan. Lalu Nabi kata pada, dan kebaikan akan membawa ke syurga. Tak boleh turun lah ni. Rasa tinggi lah, tak boleh turun. Kursi pun lama dengan COVID ni, tak boleh turun lah. Dulu boleh turun tak? Yang kedua Nabi kata pada, dan kebaikan akan membawa kamu ke syurga. Ni tuan-tuan, orang tanya, kita ni hidup ni nak buat apa? Nak buat amalan di dunia untuk kita memperolehi syurga Allah di akhirat kelak. Tu makna merdeka yang sebenar tuan-tuan, yang tuan-tuan nak sambut esok ni. Tahun ni merdeka pun tak apa nak boleh sambut tuan-tuan ni. Tapi saya tengok tahun ni, alhamdulillah lah, rakyat Malaysia ni dia sambut merdeka ni nampak macam semangat lebih sikit tahun ni daripada tahun-tahun yang lalu. Pagi tadi saya pergi edak jalur Gemilang pagi tadi. Mula nak edak tempat lain kerana semangat orang kampung tu edak tempat lain pula ni. Mula nak pergi edak dekat Pekan Kok Diang, pergilah sarapan dekat satu tempat. Ajak 2-3 orang, dia main 20-30 orang nak sarapan tu. Alhamdulillah lah. Semangat ni nak edak jalur Gemilang. Duk semang dengan semua geng-geng hotel belakang. Aduk sarapan pagi tadi, semua geng-geng hotel belakang. Geng-geng Pak Long, semua geng saluran satu ni. Ada satu Pak Long tu dia pakai baju ni tuan-tuan, jalur Gemilang. Dia orang Malaysia, dia beli 3 lah. Dia suruh bini dia centur-centur buat baju. Saya kata semangat Pak Long nak baju ni. Dia kata baju ni buat tahun 2017. 2 tahun dah Ustaz Air duduk sangkut saja tak pakai. Meluat nak sebut merdeka, rasa dijajah.
Tahun ni pakai balik, dia kata rasa merdeka. Semangat tuan-tuan. Tuan-tuan pun nampak semangat merdeka tahun ni. Cacak bendera penuh ke depan halaman rumah tu. Jadi serupa pelita raya. Ada bendera Pulau Pinang, ada bendera Malaysia. Lepas tu ada bendera satu lagi tu. Tak mahu sebut pasal di masjid. Hak menang semalam tu. Abu bendera. Semangat tuan-tuan. Merdeka. Cumanya saya nak tanya tuan-tuan, apa dia arti kemerdekaan yang sebenar yang tuan-tuan boleh faham? Kalau tanya kepada orang agama tentang merdeka, dia akan cerita merdeka berdasarkan kepada agama. Kalau tanya orang politik terhadap kemerdekaan, dia akan bercakap merdeka ni daripada sudut kacamata politik. Kalau tanya kepada orang tua-tua dulu ni tentang merdeka, dia akan cerita tentang merdeka ni daripada sudut pandangan dia. Sebab tu tuan-tuan, lain orang, lain golongan, lain cara faham merdeka. Macam tuan-tuan tanya abad COVID ni lah. Tanya abad COVID, mai tanya ustaz. Ustaz, COVID ni macam mana? Ustaz tu dia cerita cara COVID. Dari sudut agama, yang ni bala Allah kepada kita. Nak bala Allah kepada kita, nak bersuruh kita dekat dengan Allah. Inilah yang kata COVID ni. Wabak-wabak ni mai, Allah Ta'ala yang hantar mai. Sebab apa dia hantar mai? Kita duduk lupa dekat dia lama dah. Hantar tanya ustaz buat COVID dia, hebat lagu tu. Tanya pula orang politik buat COVID. Ini satu konspirasi. Konspirasi pula dah. Tu apa dia pula dah bunyi tu? Hujan. Oi, hujan mempelik memang deras terus lah. Cerita hujan ni saya mengajak bagi hujan berhenti. Tentang mahu saya berhenti awal pun tuan-tuan bukan boleh balik. Betul tak? Kalau saya berhenti awal, tuan-tuan tak jaga dah penyerakan sosial ni. Lebih baik saya mengajak. Malam ni kalau dapat tanya awak lama, kata pasal hujan. Tanya pula kepada orang tua, bab COVID ni dia cerita lain. Sama dengan merdeka tuan-tuan. Ni saya nak abang kat tuan-tuan ni, bila bicara bab merdeka ni, tuan-tuan tahu tak apa dia merdeka ni tuan-tuan? Tuan-tuan pergi tanya anak muda ni, pegang tangan anak muda ni tuan-tuan, tanya dia tentang merdeka. Dia kata merdeka ni merdeka, dia kata orang putih tak ada, komunis tak ada, Jepun tak ada, keluar kena halau daripada negara kita, lah kita merdeka, kita boleh buat hidup cara kita. Jadi tanya dia, hang rasa hang merdeka dah? Rasa macam merdeka dah. Alhamdulillah. Tuan-tuan, saya nak tanya tuan-tuan hari ini. Tuan-tuan jawab dekat saya betul-betul. Adakah bangsa Melayu hari ini dalam negara kita, umat Islam hari ini tuan-tuan, hidup sebenar dalam arti kata kemerdekaan yang betul? Bangsa kita pernah dijajah. Bangsa kita pernah dijajah. Tanah air kita pernah dijajah tuan-tuan. Jadi saya nak tanya kembali pada tuan-tuan. Hari ini tuan-tuan sambut merdeka esok ni. Benarkah kita sudah merdeka ataupun kita kembali dijajah dalam bentuk yang berbeza? Tuan-tuan jumpa abang. Kalau orang tanya kepada saya, saya kata merdeka ya. Negara kita sudah tidak ada penjajah daripada sudut yang zahir. Tidak ada ada penjajahan daripada sudut orang putih. Tidak ada penjajahan daripada sudut orang Jepun. Tidak ada penjajahan daripada sudut komunis. Tetapi bangsa saya Melayu, negara saya Malaysia ni tuan-tuan, kembali dijajah dalam bentuk yang agak berbeza pada dulu ni. Kita ambil anak Melayu kita tuan-tuan ni, anak-anak muda ni. Ni alhamdulillah saya bila mai ke Penang, saya mai ke bandar-bandar yang besar, saya seronok kuliah saya ni orang muda ramai. Kesedaran orang muda di bandar ni lain. Kalau pergi kampung, hak tu, Pak Leh, Haji Man, Haji Dui, Pak Langit, aduh lah. Pak Langit meninggal tinggal dua orang kan. Tanya pula mana anak pergi luruh lah dah. Tidak duk layang dah. Dosa tinggal satu sah setengah. Dia duk main kepak. Dia kata, ustaz. No. Ngah. Ngah leh. No. Dia kata masuk hospital pula dah. Nak cium manis. Kerak kaki. Hilang pergi kaki sebelah.
Bila mai tempat-tempat bandar Melayu besar lagi ni, orang Melayu Islam kita duk mai kuliah ni ramai orang muda. Saya tak minta tuan-tuan balik tengok anak-anak muda sekarang ni, adakah ini anak-anak muda yang tuan-tuan nak harapkan menjadi pemimpin masa depan? Tuan-tuan cuba tengok bagaimana orang barat lempak kepada kita handphone. Lempak kepada kita handphone. Dia buat handphone, dia bagi elok dekat anak-anak Melayu kita. Anak-anak Melayu pakat beli. Kerja apa sangat tuan-tuan, gaji berapa sangat, handphone 4,000, 5,000. Dia anak-anak muda kita lah ni, saya nak marah tuan-tuan. Baru kerja, gaji baru 800. Baru kerja habis SPM, minta izin kat pak nak kerja. Pak dia kata tak payahlah, hang tak payah duk kerja lah, hampir lah ni. Dia minta kat pak dia, pak, abang nak kerja sikit. Anak kerja apa-apa? Kerja lah apa-apa lah ni boleh kerja. Ayah dia kata anak kerja apa? Covid-covid ni orang duk buat orang. Hang nak kerja macam mana? Boleh lah dia kata, lu bawa food panda. Bawa food grab. Boleh lah abah, abang nak kerja KFC. Nak kerja-kerja lah, kerja apa-apa pun baru kerja dapat 800. Gaji bulan tamar tuan-tuan dapat 800. Terus pi kedai handphone ni, buat loan Ion Credit, beli handphone harga 4,000. Ni realiti anak-anak muda lah ni. Kita nak kerja gaji beribu ni pun tuan-tuan pegawai-pegawai ni, handphone ni ketak kot tengah. Tek WhatsApp boleh berpinau mata, end keluar 3 kali. Dia nak tekan. Duk mana? Duk mana dia nak tekan MNA, duk keluar Muafakat Nasional. Kok mana pula dah ni? Ketak kok tengah ni. Nak tekan MNA, bolehkah sebut lagu tu? Lagi marah pula kan? Tak, saya nak habak handphone ketak kok tengah. Nak tekan mana dia keluar Muafakat Nasional. Lihat pegawai, awak tuan-tuan duk gelak satu macam kat saya ni. Ni semua punca kuliah nak balik pergi surau buat kebayang ni. Saya bukan nak masuk politik apa, saya nak habak handphone dia ketak kat tengah. Hak ajar pegawai tu gaji 4,000-6,000 tu. Hak ajar 800 anak muda baru dapat gaji 800 pergi beli handphone harga 4,000. Bayar pula sebulan 300, gaji 800, tinggal 500 lebih. Tak cukup yang tu pihak, buat pula langgan pula tuan-tuan. No, duk pergi bayar ambil yang apa nama, postpaid ke apa, prepaid apa tu. Duk bayar bulan punya main tu. Sekatih 85, nak buat apa? Hak kerja gaji 4,000-6,000 ni pun, duk toreh ni kad tu, duk top up ni. Tak bayar tu bulan tu, hak bulan tu, ambil yang kad tu. Duduk, duk berpinau mata, duk tengok bintang palang. Boh nampak tekan pula, duk haram jadah tak masuk. Boh pula, hak gaji 6,000, duduk top up bulan-bulan RM30. Hak gaji 800, ambil bayar bulan 185. Nak buat apa tuan-tuan? Tuan-tuan ingat dia nak buat apa? Nak tengok live kuliah? No, nak main PUBG. Inikah bangsa yang merdeka, saya nak tanya tuan-tuan? Malam haram tak lena, pagi lena. Ni kah bangsa yang merdeka? Hak duk jadi ni anak Melayu tuan-tuan. Gaji duk tinggal dah. Tinggal RM385 yang sebulan. RM385, wah keluar pula dah motor, wai suku. Habis tak ada apa. Tuan-tuan cuba pergi tengok, saya bukan nak cerita baresis ni tuan-tuan. Tapi kesedaran bila sebut merdeka, nak bagi anak-anak muda Melayu sedar tentang merdeka tu. Tuan-tuan pergi tengok anak bangsa Cina. Minta maaf cakap tuan-tuan. Kadang-kadang kita duk marah lebar, ada benda yang baik kita kena tengok lebar. Tuan-tuan cuba tengok anak-anak muda Cina. Umur 18, tuan-tuan duk main PUBG, duk mampus dengan motor ke, pak dia suruh main jaga kaunter kedai. Dulu pak dia duk buka kedai highway ni. Kita pun pipi nak ambil barang tengok-tengok, eh, tokek muda pula dah. Hang anak apa? Anak Alaya. Wah, anak Alaya? Anak Alaya. Hak mana ni? Hak sulung lah. Kita punya, Alaya mana? Alaya, Alaya mati.
hadiah. Ada, ada. Dia kata ada duit makan. Ni aku nak beli barang pergi pak hang mai. Dia pun pergi kat pada pompa cecang, cung dah cecang cecang, tua celaka cha pa pa. Ah, dah bang tua celaka mana mai. Tuan-tuan kan faham dia kata apa kat tuan-tuan? Dia mengeluh, Haji. Oi hang lah jadi bos noh. Sudah tua Haji, kita pun sudah mau mati ya, bagi anak-anak jaga. Ni lepas ni kalau aku main nak kena kerang dengan hang. Ha, kena kerang ni hang, tengok ni, ni Haji ni kawan ayah lama. Ni kita mau ambil barang dia pun, ha, kata patah-patah suruh dia anak dia tulis. Dia nak ajak anak dia nak train, nak tinggal berniaga. Anak kita duk main PUBG. Anak lepas umur 18 duk main duit, anak kita duk main PUBG, pabih duit. Nah ni aku nak ambil pipe, ambil apa, dia pun sembang anak dia, cibai lancar lah, lancar cibai lah, cibai lancar, lancar cibai, angkat apa boleh. Umur 18 duk main duit, anak kita umur 18 duk main PUBG. Anak lepas umur 21 beratok duk daftar pemilih, no, nak mengundi tuan-tuan. Anak kita umur 21 duk repair motor. Saya nak tanya tuan-tuan, benarkah bangsa Melayu ni tuan-tuan merdeka ni yang kita nak sambut isu ni? Gagahlah tahun ni tuan-tuan, oi, kerajaan buat SOP. Tak ada dah perarakan-perarakan hari kebangsaan, tak ada lah kan, esok tak ada lah kan. Tak ada belarak-belarak apa kan. Gagah malam ni tak boleh nak sambut, dia buat konsert. Tidak tuan-tuan, tengok pula berselera anak-anak Melayu Islam malam-malam mereka ni tuan-tuan. Hak jantan betina duduk naik motor rapat-rapat. Esok ni duduk pisah pun kondom saja. Betul ke tak? Betul ke tak? Bangsa merdeka apa macam ni tuan-tuan? Hari ni orang luar tak payah duk bawa main senjata nak tuan-tuan. Nak jajah kita hanya bawa teknologi. Ni yang kata puak-puak musuh Islam akan buat kepada kita. Hak tuan-tuan duk baca lan tarda anka al-yahud wal nasara hatta tattabi' millatahum. Yahudi Nasrani ni takkan berpuas hati selagi tidak dapat menyesatkan umat Islam ikut cara dan acuan yang mereka tentukan. Patut merdeka apa? Merdeka yang sebenarnya tuan-tuan, merdekakan diri kita daripada segala pengaruh yang cuba mempengaruhi kita, yang kita nak duduk ada atas jalan Islam. Ha, ni ustaz, ha, ustaz-ustaz dia kata, wah, apa-apa Islam. Ha, nak balik pada mana yang tak mau Islam? Cuba bak. Cuba apa tuan-tuan yang tuan-tuan tak mau kepada Islam? Ada golongan yang tidak mau kepada Islam ni, tuan-tuan cuba apa? Apa alasan mereka? Ada benda lah kita kena pegang ikut Islam. Apa dia? Cuba habang apa dia yang Islam gagal ajak kita? Tak mana dalam part hidup kita yang Islam terlepas pandang daripada mengajak kita cara hidup Islam. Cuba habang. Tuan-tuan nak masuk jamban pun Islam ajak. Tuan-tuan nak duduk dalam jamban pun Islam ajak. Tuan-tuan nak makan pun Islam ajak. Islam ajak nak duduk makan. Duduk pergi elok-elok. Makan guna tangan yang terbaik. Kalau tangan tu pun kudik buta penuh, guna macam-macam. Kalau tangan elok, guna tangan. Basuh tangan, Islam ajak. Baca doa, Islam ajak. Cara nak makan, Islam kata tengok. Ni adab yang ulama ajak ni. Tengok apa yang paling depan dengan hang. Ambil yang depan dulu, adab. Dia kata, mampus tak? Depan saya cabai Melaka, saya adalah buah saya 3 minggu dah tak dengar. Makna hak depan bukan depan pinggan hang tu bodoh oi, hak dekat-dekat tu. Tengok tak payah duk gagal-gagal ambil ajak, ambil Islam aja. Tuan-tuan nak kencing pun Islam aja tuan-tuan. Tuan-tuan nak berak pun Islam aja. Tuan-tuan nak tadbir negara Islam aja. Tuan-tuan nak berpolitik Islam aja. Cuba tuan-tuan, tuan-tuan cuba tengoklah Islam ajak kita nak mentadbir negara. Tak payah duk pergi buka kitab-kitab tebal. Tak payah duk pergi mengaji tinggi-tinggi. Islam ajak cara nak hidup dalam masyarakat. Lewati proses solat berjemaah. Islam ajak, faham ambil lah. Tuan-tuan main semayang berjemaah. Tuan-tuan tahu dah solat berjemaah ni Islam ajak cara nak hidup bermasyarakat. Tuan-tuan kalau hidup bermasyarakat ikut cara Islam ajak, selesai masalah.
Macam mana ustaz Islam ajak kita? Tuan-tuan cuba tengok lima rukun Islam. Islam ajak cantik dah. Nak jadi orang yang baik. Rukun Islam yang pertama ni apa dia tuan-tuan? Cuba abang main kat saya. Mengucap dua kalimah syahadah. Islam ajak kita nak jadi orang yang baik. Yang pertama, akidah kena elok. Akidah kena betul. Akidah kena selari. Berpandukan Ahlus Sunnati wal Jamaah Al-Asya'irah wal Maturidiyah. Selesai. Bab satu bab. Yang kedua, solat lima waktu. Sehari semalam. Bermula dengan solat ni apa dia tuan-tuan? Yang pertama, laungan azan. Tok bila bang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Semua main. Islam ajak kita apa dia tuan-tuan? Hidup ni macam-macam cara boleh. Tetapi atas dasar Allah, Rasul, kita kena bersatu. Tuan-tuan nak berpolitik, berpolitiklah tuan-tuan. Ni depan saya ni macam-macam politik duk ada ni tuan-tuan. Tengok saya tak tahu lah. Saya tengok pun saya tahu lah. Ni depan saya kawan ni parti ni. Kawan ni parti ni. Tahu dah. Cuma malas nak tunjuk lah. Tengok muka tahu ni. Ni saya duduk teropong-teropong. Ada empat orang geng pejuang. Ada ni saya tengok ni. Cuma dia tak berani nak panggung buat pendaftaran tak selesai. Buat tuan-tuan gelak je apa? Ha ni tuan-tuan, punca tuan-tuan yang saya duduk kena halang masuk masjid ni punca tuan-tuan. Terpulanglah tuan-tuan nak duduk parti apa pun. Ustaz, saya nak sokong parti ni. Atulah. Sebab apa dia? Negara kita adalah negara yang demokrasi. Saya tak sama fikrah parti dengan ustaz. No problem. Saya sokong yang ni. Silakan. Kita boleh berbeza daripada sudut pandangan politik. Tetapi bila sebut bab Islam, tetapi bila sebut bab Allah, tetapi bila sebut bab Rasulullah, ketepikan pandangan politik kita. Letak agama, letak Allah, letak Islam, letak Rasulullah paling hadapan. Tu yang diajar kita kena bersatu atas kalimah Allahu Akbar. Bab politik tuan-tuan nak sokong mana silakan. Ni bangsa yang merdeka. Yang tidak terpengaruh, yang tidak dikongkong oleh fahaman sehingga dia terlepas pandang melihat benda yang lebih besar. Ni kita daripada sudut politik pun tak merdeka lagi tuan-tuan. Beza pandangan bergaduh, beza pandangan berkelahi. No. Beza pandangan boleh, bergaduh jangan. Katalah apa pun dalam ceramah, katalah tuan-tuan. Tak bisa lagi kita keluar, kita boleh duduk sekali. Saya ada ceramah dekat dulu-dulu lah ni cerita dulu lah, slow dah. Dulu-dulu. Lah tak apa nak dekat macam dulu-dulu, pegang-pegang mic tu dia sapu sampai tutup mic. Ada saya ceramah di Selangor pada pekerat wayar. Dia cerita tu eh. Masa zaman dulu ni, masa saya pemangkang dulu ni. Cerita lama lah. Saya ceramah di surah tu, bagi cukup-cukup benda berkerak pula. Mic dalam yang bunyi, luar tak bunyi, takut. Puan kata ganas gila kerak pula, luar tak dengar. Ceramah dah kan tuan-tuan, tapi bila pergi jumpa kadang-kadang, kita jumpa pimpinan parti politik kat sebelah kita lawan dulu ni. Jumpa duk minum-minum, dia kata, eh ustaz, mana minum? Semalam duk hentam mereka dah eh. Ceramah dia juga tak ceramah politik tersapu cukup-cukup. Pagi ni jumpa boleh minum sekali. Lepas belanja. Duk semang. Abang kata ustaz. Boboh-boboh tak apa. Tapi jangan lajak sangat. Ha, saya kata biasa. Anda buat macam mana ceramah nak kata kat siapa? Kalau tak kata kat hampa. Ha, okey ya. Ada tentang percaya tak saya nak pergi ceramah? Ceramah politik ni saya nak pergi ceramah dekat dengan apa nama Pahang. Duduk atas kereta, duduk on the way. Masuk satu panggilan telefon, handphone saya. Assalamualaikum. Ustaz Usam ke? Waalaikumsalam. Ya, ya, saya. Siapa tadi? Ni? Saya ni, Datuk Seri, sekian-sekian ni, ahli parlimen. Ha, geng lebar. Ya, ya, Datuk Seri, ada apa?
Saya dapat maklumat malam ni ustaz nak main ceramah di kawasan saya kan? Ya, ya, Dato' Sri. Malam ni ustaz bubuh saya sikit. Dia cerita dalam masjid ni dengar. Hai, saya pun biar betul yang tu ni. Ya, ya, Dato' Sri, jana. Tak, malam ni bubuh saya sikit, jangan kurang pada 20 kali. Saya pun jadi pelik ni. Saya kata nak mudrah ke, nak berseluk. Ustaz bagi cukup-cukup lah. Siapa? Saya kata. Sebab ustaz kalau duk baca tengok dalam dalam internet dalam ni ustaz, nama saya agak tenggelam. Oh, lagu ni politik bawa buta. Dia bila ustaz taruh malam ni, dia kena sikit nama. Ni politik tuan-tuan, nak mak tuan-tuan, hak atas tu, bukan lagu kita bawah ni. Okey, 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 okay. Tak apa, tak apa, tak apa. Tak apa. Eh ustaz malam ni ustaz tidur mana? Saya balik, oh no, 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 ustaz kena tidur. Dia bagi hotel kat saya, tuan-tuan. Dia bagi duit poket kat saya RM2,000. Sebab 20 kali. Saya cek kat dia, satu sekali hentam 100. Tu nak abang kat tuan-tuan yang aku hentam darah dulu, aku dibayar oleh dia. Sekali hentam 100. Alhamdulillah, wah, kita tuan-tuan percaya pula. Tetapi dia bagi semua duit poket RM2,000. Nak abang kat tuan-tuan tu sampai tahap tu orang politik di atas. Hak duk marah kita kat bawah ni ya. Hak duk kunci pintu pagar masjid tapi ustaz masuk, kita kat bawah ni ya. Bubuh tak apa. Sebab tu tuan-tuan duk tengok kadang-kadang tuan-tuan duk baca dalam Facebook saya komen-komen, RBA duk bubuh ni, saya tak pernah layan satu pun berapi mereka nak bubuh. Sebab apa? Sebab mereka ni duk nanti menantikan ceramah saya. Bila live, mereka akan tengok, duk je hentam. Han tengok juga. Kalau han meluat, tak payah duk tengok. Ni duk dengar juga. Makna dia apa dia? Dekat atas komen tu dia benci, tapi dia suka. Ni malam ni kita duk live ni, berapa-apa-apa duk ada ni. Duk kutuk mampir ni. Dah buat lagu mana, mereka dibayar macam tu. Ni yang kata kita merdeka, jangan kita duk kongkong sampai tak boleh buat apa. Politik, fanatik, yamu fanatik. Selagi mana benda tu tidak berkait dengan akidah Islam, tuan-tuan, kita boleh sembang. Tapi bila dia kait dengan akidah, benda-benda yang boleh merosakkan akidah, yang tu kita kena tegah. Yang tu kita kena tegah berkaitan dengan akidah. Sebab apa dia, tuan-tuan? Kita nak merdeka sebenarnya, yang kita nak merdeka daripada bakaran api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kita nak adalah masuk ke dalam syurga. Cukup dekat masa ni? Cukup? Ada berapa minit ni? Seminit ni? Ha? Berapa minit? 8 minit. Seminit atas jam. 5 minit minta untuk nak turun dia. Dia tak boleh break mengejut, tuan-tuan. Break tak boleh guna lama sekejap ni. Dia kena slow-slow. Lihat sikit ya. Dalam hidup ni Quran dan hadis yang tak boleh ubah. Hak lima kita boleh ubah lah. Abang mereka ada SOP pun 5 minit ya. Sebab saya tuan-tuan tahu tak? Kalau jadi pilihan raya masa terdekat, saya tengok Menteri Pertahanan nama tak dekat dah. Sebab mereka kekal menteri yang duk ada. Saya duk tengok-tengok-tengok mereka duk buah nama saya Menteri Kesihatan dengan Pengangkutan. Antara dua tu yang dekat, yang mana satu? Pengangkutan dengan Kesihatan. Tak apa lah, janji menteri. Tak apa tuan-tuan ni. Saya habis tak ada duta ke Thailand pun tak apa lah. Janji aku ada juga lah. Tapi minta saya punya pejabat dekat Denok. Tak mau jauh tuan-tuan. Sebab senang nak beli kot dia. Sesungguhnya seorang lelaki itu apabila selalu bercakap benar, sehingga ditulis di sisi Allah sebagai siddiq, dan sesungguhnya dusta membawa kepada keburukan, dia kata. Dan keburukan itu membawa kepada neraka. Yang ni kita tak mahu. Kita nak duduk dalam syurga. Apa dia syurga ni tuan-tuan? Satu tempat yang Allah Ta'ala siapkan kepada kita dengan ni'mat. Tuan-tuan, inna ashabal jannati al-yawma fi syughulin fakihun. Allah Ta'ala duk cerita dalam Al-Quran ni tuan-tuan. Bila cerita bab syurga dengan cerita bab neraka, dia berbeza. Ini saya minta masa 5 minit untuk turun. Nak perhabis maksud ni. Tuan-tuan, kalau buka Quran Pak Long, cerita dalam neraka, Allah Ta'ala cerita jelas. Nabi cerita jelas. Saringan-saringan neraka macam ni. Yang paling ringan azab kepada ahli neraka, pijak dua puntung api neraka, menggelegar otak.
Tapi Allah Ta'ala cerita tak kepada kita tentang nikmat ahli syurga begini, begini, begini? No. Yang Nabi habaq nikmat dalam syurga apa dia? Mata tak pernah tengok. Ni rahsia Allah Ta'ala kepada kita ni. Nikmat dalam syurga telinga tak pernah dengar. Nikmat dalam syurga hati tak pernah terlintas. Tu dia. Apa dia? Tak tahu. Kalau tuan-tuan baca dalam surah Zumar, Allah Ta'ala cerita, وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْ رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا. Ahli syurga ni, bila dia pergi ke syurga, sampai depan pintu syurga, وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا, baru dibuka pintu syurga tu. Tapi ahli neraka, waktu duduk jalan nak pergi ni, Allah Ta'ala dah bagi nampak dah dalam neraka tu, apa dia azab yang akan terima. Apa dia maksudnya? Allah Ta'ala nak rahsia nikmat syurga kepada hamba yang taat kepadanya tanpa fikir macam-macam. Kau nak tahu dulu nikmat dalam syurga lagu mana baru nak taat? No! Allah Ta'ala habaq, mata tak pernah tengok, telinga tak pernah dengar, hati tak pernah terlintas. Makna tentang boleh fikir ya, tapi tak betul. Ish, tuan-tuan, saya baca baru ni dalam satu kitab, kita mengajar di mana baru ni. Duduk dalam mahligai yang paling lekeh dalam syurga, tuan-tuan, 4,000 orang bidadari duduk layan kita. Tuan-tuan fikir tengok. Boleh fikir lah, tapi fikir pun tak betul. Yang pertama 4,000, tuan-tuan, bidadari duduk layan kita. Besar mana mahligai tu? Hah, cuba fikir tengok. Dewan Millennium tu pun tak besar mana. Bidadari duduk layan 4,000 orang. Tu dia. Maknanya dalam syurga geng kencing manis tak ada. Oh, tidak nak layan lagu mana 4,000. Ha. Kalau geng kencing manis tak lepi. Hak duk ada pun macam semua pelita minyak gas. Anda tahu? Kita tengok semua pelita minyak gas. Kerin pun terkulai. Ambil minyak gas tuang pun terkulai. Cucuk pun terkulai tu juga kan. Geng ni tak ada dalam syurga. Sihat belakang ni. Hak Pak Long, Pak Long pun tak ada dah. Pak Long duduk kebas lutut. Betih cekang tak ada lah Pak Long. No nak layan 4,000. Fuh. Tak ada buat apa. Next. Lagu tu lah kan. Duduk beratuk 4,000. Boleh fikir lah tuan-tuan. Lawa bidadari tak tahu lagu mana. Ni dia mula nak pergi syok ni. Tapi masa tak cukup. Ni dia duk kata kat bawah tu keterangan, ingat SOP sama, jangan lajak sebab kamu penceramah kerajaan. Oh, dia duk tulis lagu tu, tu terang. Neraka? Tak ada dah tuan-tuan. Sesungguhnya seorang itu apabila selalu berdusta, sehingga ditulis di sisi Allah sebagai orang yang kuat berdusta. Wallahu'alam. Orang yang rajin mohong pula, Allah Ta'ala tulis tepi tu, geng kuat pemohong. Keterangan kita baca bulan depan, masa dah cukup dah. 30 hari bulan 8, tanda habis. Nak buat guna tuan-tuan ni SOP. Bukan kata tuan-tuan tak puas hati, saya pun tak ada nak puas mengajak. Tapi tak apalah, kita patuhlah SOP. Kalau kita tak jaga kita, siapa nak jaga lagi tuan-tuan? SOP yang pihak kerajaan buat ni adalah untuk kita, untuk kebaikan kita. Dah nampak cara ceramah kerajaan lah. Mana ada bangkang. Tu pun orang takut nak pergi ceramah. Tak katalah, dulu kita politik, dulu kita pembangkang, kena ada rahal lah pembangkang. Lah kita kerajaan, kena buat perangai lagu kerajaan, baru nampak smart. Ni pembangkang dengan kerajaan, biar tak tahu nak beza, tak smart lah. Ni tuan-tuan ada takut saya ceramah di masjid apa, tak terang macam dulu lah, dulu pembangkang. Lah kita kerajaan. Lepas tu nak pilihan raya pun tak boleh, lama dah tu ya. Ya, tak lama dah tuan-tuan ni, mana tak daftar mengundi, pilihan mengundi lah cepat. Kita nak pilihan raya tak lama dah. InsyaAllah, cukup sekadar ni dulu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati pertemuan kita pada malam ini, yang baik itu datang daripada Allah. Salah dan silap saya mohon maaf banyak-banyak. Akhir kalam sebelum saya tangguh, di luar sana macam biasa lagi tuan-tuan, ada produk Top Koko, tuan-tuan dah dapatkan 1 kilo 19, setengah kilo 10 ringgit, satu bungkus 20 secik harga 20 ringgit di luar sana. Dan juga sekali tuan-tuan tengoklah tabung-tabung Yayasan Ar-Riyadah. Dah tuan-tuan tengok dekat pintu keluar ke kat belakang tu, dia ada tulis tabung Yayasan Ar-Riyadah. Untuk ni kita esok dah mula sesi pengajian dah tuan-tuan. Bila sesi pengajian, saya nak minta tolong kat tuan-tuan betul-betul lah. Nah,
Kita nak tambah apa nama nak belanja ni pun lama mana tuan-tuan kita cuti sekolah. Saya duk panggil orang cuci tu pun ada berhutang sikit-sikit lagi lah untuk kita buat nyah kuman apa semua tu. Jadi dalam tabung tu tuan-tuan untuk pelajar-pelajar tahfiz, anak-anak yatim, fakir-fakir miskin dan juga untuk kita nak jelaskan sikit-sikit hutang. Kita panggil orang mai cuci untuk apa nama nyah kuman di tempat kita tu. Siapa yang niat nak zakat ke sedekah boleh letak dalam tabung insya-Allah. Wallahu alam, kita tengok dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار، صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.